pertama saya ingin merakamkan ucapan tahniah kepada Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM yang pada hari ini dengan rasminya saya dapat melancarkan sistem air patuh yang merupakan mempunyai 4 modul sebagaimana yang telah disebut dalam presentation tadi. Saya ingin maklumkan sistem air patuh ini boleh menyelesaikan pengauditan yang sebelum ini dilaksanakan kira-kira dalam tempoh 4 bulan untuk mengaudit sesebuah syarikat dari sudut pematuhan pembayaran cukai kepada kastam kepada 2 bulan daripada 4 bulan proses kerjanya sehingga selesai sekarang dapat dipendekkan kepada 2 bulan. Jadi sistem air patuh ini boleh mempercekapkan sistem pematuhan kastam dan sistem pematuhan syarikat yang berurusan dengan kastam. Selain daripada itu, sistem ini juga boleh meningkatkan peratusan daripada sasaran asal untuk penyelesaian sebanyak 125%, itulah peningkatan 125%. Sebagai contoh, file sebelum ni 8,600 lebih kurang file boleh setahun diselesaikan, tetapi boleh meningkat kepada 10,700 file setahun boleh diselesaikan. Jadi ini adalah satu kaedah yang paperless yang melibatkan bank data ataupun sistem library sebagaimana yang kita lihat tadi. Bila kita type nama syarikat misalnya, maka ada seluruh perkara secara digital mengenai syarikat yang berkaitan. Jika digabung dengan sistem yang sedang dibangunkan oleh LHDN yang bernama e-invoicing ataupun invoice elektronik dan sistem air patuh ini, satu ketika apabila kedua-duanya beroperasi dengan penuh, terutama LHDN, maka dia boleh meningkatkan pendapatan kerajaan. Ini pendapatan hasil kastam dan pendapatan hasil LHDN boleh ditingkatkan dengan kaedah pendigitalan. Dan pendigitalan di kastam namanya air patuh, pendigitalan di LHDN namanya e-invoicing. Yang e-invoicing itu sudah disebut dalam dalam kita punya belanjawan, tetapi belum dilancar secara rasmi. Hari ini saya bagi pihak Menteri Kewangan melancarkan sistem air patuh. Selain daripada itu, sistem ini dibangunkan secara dalaman. Dan oleh kerana secara dalaman, daripada anggaran 8.6 juta ringgit kos dapat dikurangkan. Kos yang dilaksanakan secara dalaman ini hanya melibatkan 375 ribu ringgit dan dia boleh diakses oleh 15 ribu pegawai kastam, ya, pegawai kastam biasa, pegawai kastam kanan di seluruh negara, supaya segalanya tidak memerlukan paper ataupun kertas, semuanya sistem secara paperless.